ai pilih am zangan ni ba, mana? Sejum lah sesi lah sese, kau ini masih nampi jual juga tua pun jadi siapa? Kau dah ukur berapa kali ada? Jom masih nampi. Aing bi, aing bi. Keluar ni nang buah. Kui bantu ya nang sini. Nang sini aku ni juga ino. Astaga lu sambil saya tengok beri ni. Lalu. Kui bantu ya buah. Ini kerana nanti saya harga nang mana. As jom kita bengal lu sambil dengan malam tu ya ada. Malam berapa? 2 hours later. Kemana pijen lakukan dulu kan dia ni tahu je wah eh amoi ni dah lakukan tahu je. Wei bi mao, Wei bi mao, macam tu ibu. Tadi ni, ni ni awak siapa muda kau ni? Nenek, oh nenek. Amuk tu lawan he. Kau ingin awak jalan macam mana? Kau jumpa lagi ibu. Cakap cakap macam tu. As, ibu gini ya. Hiji, amuk tu lakukan bawa, bayi lakukan bangam dari ni. Pas ibu, nasib pas lakukan luya bro. Angang ini lama pang dia ba. Tanle dai, sayang sayangnya sama tadi he nak. Amta lakukan bira mu ni, ibu bangam dari ni. Abu, kau lakukan bira bagi. Hoi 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 hoi. Untuk dia macam ni. Cungil lah, cungil lah. Saya ni si tanah jawab. Hoi hoi. Saya pi sekali pun dulu abu. Ibu dah muka tampilan mau lau ibu kacang asli. Tak ada nang buat. Asal lau sendiri dah masuk dah asli. Lau lau jangan jangan. Asu. Saya bu. Tama tama sih tu tama. Abang tu dulu itu. Ibu sih kalau ni panjang ni, nak kita dorang dong. Asyik wah. Ni lagi tak bersih dah pina bani ni. Oh, lagi tak bersih pina bro ibu. Hoi ni. Ibu, ayah lo bayar lo sih ni baru naik bisa. No, ini lagi orang ni dah. No, ini lagi tu di lagi tak bersih pina bani. Ayah lo pun baca kata mama lagi berdua sana berdua sih jangan di mana. Tak bersih pun ibu. Ya, lo ya lo ni lagi tak bersih kanggu dah pina bani. Oh, lagi tak bersih. Hoi ni hoi. Just lah, ni apa bani? Lah, tinggi ba. Abang tu dia muka jalur tinggi. Amuk lah aku, ibu kini tabok subi napa je lagi dia ba. Oh, lagi lagi ku. Lau lau lau. The next day. Angbi, saya lau ni mui ibu kau dah jalur se. Nen nen bro, as nen dia lau se. Lau lau thong mui lau thong. Lau lau tinggi. นั่งตรงหัวเสียงไม่ตู้เลยหัวเสียงไอ้นั่งว่าที่เสียงอีกแล้วลุยมุดเลยหัวเสียงไอ้สกิลลุยหัวเสียงนั่งตู้อีกเสียงสกิลลุยมุดเลยหัวตู้มุดเลยอย่าวะฟังดูเสียงไอ้นุ่มหัวเสียงนั่งตู้ไอ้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 นั่ง
my home and little Celine, Macon Older, you come there, you come away. What? I see why Penny got the leg grab up. I can see that you know by who do ya. I never had any work on the big Laura. I'm not going to be able to do it. Yeah, I need to see some in the snow. Ho, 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 ho,
이봉도 애 잘로 이길 거야. 헐헐헐 잘로 잘로. 잘로 잘로 잘로. 아, 이게 하나 먼저 해라. 안 떠도 세력이 있네 이거. 아빠 너도 편히 해야지. 하나 먼저 해. 아기 비둘기 아무 장난 아니야. 빵. 이마. 아니 또 비둘기야. 비둘기야. 아니 정말 많이 내 돈 벌어 그래도 뭐. 마 주니 마 주고 마 떠고 이래 해보. 아니 무슨 이 판도 못 해 봐. 아스카이 살려. 阿叔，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 阿叔
I don't need to have a little bit of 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 a little